Hello kids, today let's learn about animals. Ant. Bear. Butterfly. Dragonfly. Fly. Chameleon. Gecko. Chicken. Duck. Swan. Bird. Parrot. Pigeon. Stork. Flamingo. Peacock. Eagle. Owl. Cow. Crab. Shrimp. Fish. Crocodile. Deer. Whale. Dolphin. Shark. Horse. Zebra. Donkey. Camel. Elephant. Fox. Frog. Giraffe. Goat. Sheep. Hippopotamus. Kangaroo. Lion. Tiger. Leopard. Bear. Panda. Cat. Dog. Squirrel. Monkey. Mouse. Ostrich. Penguin. Pig. Rabbit. Reindeer. Rhinoceros. Scorpion. Seal. Snail. Snake. Turtle.